tahu lah Dija patut cakap benda ni kat korang ke tak. Tapi Aisyah dengan confidentnya keluar. Lesson expired guys. Tak, Aisyah tak ingat. Aisyah lupa. Like Aisyah expect semalam. Sebab semalam berdia Aisyah. Tapi Aisyah tetap tak boleh hidupkan sebab public holiday, you know. Merdeka, you know. Tapi kita akan cuba cari cara. Yes, memang ya dapat extend macam PKP tu ke kan. Public holiday kan. Kan PKP ke buat orang kata lesen tu tak kena hidupkan. Tapi tak apalah, abang polis mesti faham. Aisyah tapi abang, kawan dia je lesen dia lesen air expired. Lepas tu dia boleh hidupkan lagi sebab PKP. Menarik. Itu adalah satu keuntungan untuk dia. Tapi dia tak tahu lah lesen L dia boleh hidup lagi ke tak. Tak, bukan-bukan BKP kan. Kau dah lama dia mati. Dah 2 tahun dah. Nah, itu kan nak hidup ada mampus tu. Tolong kasih CPR. Kita lagi ada je. Kita nak pergi secret recipe. I nak makan bihun tom yum. Kita nak makan apa? Bihun tom yum. You always like that. I like I like bihun tom yum tu. And then Aisyah nak pergi go shop. Aisyah nak pergi kedai hardware. Aisyah cari varnish kayu. Oh, Aisyah nak beli varnish kayu kat kedai hardware. Sebab dia ada projek. Yeah, stay tuned. Stay tuned. Bukan Aisyah cakap, bukan ada projek kayu. Aisyah dah beli varnish ke. Dia varnish kat projek kayu Aisyah hari tu. Varnish tu natural colour. Aisyah tak, dia rasa tak bergerak. Rasa. Okay, Aisyah tak nak natural colour. Aisyah nak dia macam yang kayu jati punya hitam. Dan kalau saya cakap pelik, saya nak maaf sebab Aisyah ada ulcer kat sini. So dia cakap meleret. So good news guys, Eco Shop buka, Tool Shop buka, Secret Recipe pun buka. Tunjuk diorang Aisyah nak pergi sini. Nampak Aisyah nak pergi sini, Aisyah tunjuk diorang. Tool Shop ni best gila, korang barang-barang macam InsyaAllah semua ada. Lepas tu walaupun dia nampak mewah, tapi harga dia berpatutan. First time Aisyah tengok harga barang lagi murah daripada Shopee kat Tool Shop ni. Korang, ni kedai RM2 nak juga. Ni kedai RM2, harga tetap RM2. Ada kedai RM2 yang harga dia tak RM2 tau. Itu bukan kedai, apa? Dia ada dua, Eco Shop. Eco Shop weh. Ah, Eco Shop, tak silap je Eco Shop biasanya harga dia lebih daripada RM2. So kalau korang nak pergi yang betul-betul RM2, cari yang betul-betul kedai RM2. Tapi sama, barang-barang lain. Macam Eco Shop tak silap ada banyak sticky note. Eco Shop lagi banyak choices lah daripada kedai RM2. Tapi lebih sepusin. Tapi lebih sepusin harganya. So tom yum noodle ni tinggal satu je, media base. So Dija tak dapat, Aisyah dapat. Dija beli? Dija beli lasagna. So Dija punya lasagna beef dah sampai, dia dapat one bun. Tapi Aisyah punya tak sampai lagi. Dia punya tak sampai lagi, so dia buat TikTok. Step TikTok. Sekarang kita angkat kedai RM2. Kita akan pusing semua lorong. Masa kita check apa ni best, apa yang tak. Yang Dija tahu sekarang ni dia nak beli yang tingkat-tingkat tu letak dekat meja pantry Dija. Supaya tak serabut sangat. Tingkat-tingkat kotak bekas? Bukan, yang rak tingkat-tingkat tu. Oh, macam tiga segi tu. Eh, macam ada tiga tingkat tu. Letaklah hot glue gun. Ni je. Kau dah ada. Tapi cute kan? Cute kan? Aisyah suka yang ni. Yang dia pulang tadi. Ni do you need this? Small boxes. Huh? Muat ke skincare korang tu? Tak. Lepas tu? Saja merepek. Hijau, what are you doing? Aisyah bag langgar ni. Your CC kat Hijau bag. Hijau. Hey. Kau ni kenapa? Kau tukar eh? Oh, yang sama dengan ni eh? Itulah dia cantik lagi bukan tu lain. Tak bagus ni. Baguslah. Kau bukan letak air panas pun. Ni tak bagus. Hijau next gana. Kata pergi kedai RM2 lagi satu.
sebab yang ni tak best. Kan dia macam tak ada barang kan? Rak yang dia cari tu pun tak ada kat sini. Dia rasa sebab dia orang tak masuk stok lah sebab PKP. Tapi aku tak rasa logik rak macam tu kau nak dapat sampai RM2. Adalah kat kedai RM2. Jom. Orang kata I can get it kat kedai RM2. Oh dia tak ada kaki eh. Dia just stack eh. Ya kot. Oh beli satu RM2 akhirnya kalau 3 tingkat RM6 kan? Ya kot. So guys, kita orang pergi eco shop pula sebab eco shop ni lagi besar dan lagi banyak pilihan. So kita akan tengok lah. Wah, that's cute. Yes. Kalau dia buat ni warna coklat je dah cantik. Kenapa dia kena buat warna merah? Hijau. Oh, ingat kan bekas kosong. Hijau belilah ni. Dia ada banyak binatang. Tapi kau tak payahlah gantung. Kau letak barang, faham tak? Macam tree. Tapi RM1-2 sen. Kalau buat ni boleh, tapi kalau kat Shopee tak siap lagi banyak dapat. Tapi kau beli kat Shopee dulu je. Cantik bilik kau jadi. Faham tak? Tapi kau nak pindah kan? Dah habis tahun. Dah. Wah, ni Aisha pun nak. Dah tu baik je tak payah beli ni. Haa, tak payah beli tu. Hijau, kita kena ambil bakul lah. Kita nak shopping ke? Dah asyik ambil. Nak shopping. Sama-sama lah. Tak beli, Aisha beli. Hijau, belilah. Nak pegang. Aisha pergi ambil bakul. And dia bawa bakul ni sebab dia. Bakul kat cashier tu ramai gila orang dapat cashier. Social distancing, you know. You understand. Oh, kau ambil kau ni. Yelah, Aisha tak cakap Aisha nak berapa. Dia have no idea Aisha nak berapa. Wow, there's a lot. Cah. Hijau, dia boleh tak hijau punya. Apa, polish. Pintu dong mana dia? Dia tak bawa. By the way, tadi kita orang pergi makan kat Secret Recipe. Bihun Tom Yum dia masin gila. Korang tahu kan, kita orang adalah fan Bihun Tom Yum. Kita sentiasa makan Bihun Tom Yum. Tapi Bihun Tom Yum yang tadi teruk sangat, guys. Dija, do you need this? Yeah. Tak perlu size lah. Pakai je. Macam budak-budak. Budak tadika. Dija tak nak tu ke? Hey, banyaknya. Kalau korang tak tahu, Dija breakfast tisu. Betul? Aku pun nak suruh kau ambil tu je. Sebab ni berapa? RM2? Boleh reuse. Reuse lah kalau kau bawa. Balik dia rasa sampai sini je vlog Eco Haul kita. Eh bukan Eco Haul, shopping dekat Eco Shop. Sebab macam tak banyak pilihan lah. Pasal terlalu hari ni terlalu panas. Makanan ramai orang, makanan tak sedap. So it's not a good day, dia jadi tak ada mood. Balik macam mana ni? Jadi sampai sini je vlog kita untuk hari ni. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye. Bye.